bay. Okey, bukan hanya Malaysia. Ayo jumpa kembali bersama boleh beri. Lagi ya, oke. Kami mengiwalai kami itu baik sahaja itu. Ah, mana aku kamu? Eh, tim nol bosro, dua kat lah. Telah gerati.
hangin ka? Yung alusat na bumbok. May break na tubangan. Ang astang matoy na putulya. Baro na, tulo. Isupon, isupon din. Wait, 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 wait. Hindi na bang? Ayaw. Putol, hulo, wala. Sino kayo putol?